Ngiring banyak banget jajan dari hewan. Insya Allah. Hati-hati. Insya Allah. Dr. Mahmud Ambar. Ilahi falyatafaddal mashkuran wa ma'juran. Saya nanti terjemah sendiri sebagai penghormatan pada beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kataba al-baqa'a li nafsihi wal fana'a ala makhluqatih. Faqala subhanahu كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه. الحمد لله في السراء والضراء وحين البأس. والصلاة والسلام على نبي الهدى محمد صلى الله عليه وسلم، وهو خير خلق الله عند الله. خاطبه ربه جل في علاه فقال إنك ميت وإنهم ميتون. أما بعد أيها الإخوة الأكارم، إن الموت حق على العباد لا يفر منه صغير ولا كبير، ولا غني ولا فقير، ولا ملك ولا مملوك، ولا سيد ولا مسود، فكل ابن آدم وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محموله. لقد دفن النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام أحد أصحابه، ثم جلس عند شفير القبر وأخذ يشير لأصحابه إلى القبر ويقول لهم: لمثل هذا فليعمل العاملون، لمثل هذا فليعمل العاملون، لمثل هذا فليعمل العاملون. الموت أيها المؤمنون يأتي بغتة، فملك الموت لا يدق بابا ولا يرن جرسا ولا ينتظر إذنا للدخول. فكم من شخص صلى الظهر وصلي عليه العصر، وكم من شخص كان يدب سليما فوق سطح الأرض في نهاره ولكنه بات ليلته في باطنها، وكم من أناس كانت لهم أحلامهم في هذه الحياة الدنيا وهم لا يعلمون أن قبورهم قد حفرت، وأن أكفانهم قد نسجت، وأن الأرض تستعد لاحتضانهم، وأن ملك الموت يستعد لقبض أرواحهم. فجدير بنا نحن الأحياء أن نتذكر الموت دائما، وأن نعد له عدته، فإن كل ما هو آت قريب، وكل بعيد بعد حين من الزمان قريب. أتوجه إلى عائلة الأخ أبو الغازي الشهيد الذي سئل ابن العثيمين أحد علماء السعودية، قيل له: من مات في حادث طرق يا شيخ أهو شهيد؟ قال: نعم هو شهيد كالمبطون والغريق، فهو شهيد الآخرة. سلام عليك يا شهيد الأقصى، سلام عليك يا شهيد الفقراء، سلام عليك يا شهيد الأيتام، سلام عليك يا شهيد الأرامل على أرض فلسطين، سلام عليك يا شهيد مرضى فلسطين، يا من بنيت المستشفى فأنقذت حياة أناس كثيرين من الموت ومن الأوجاع ومن الآلام. السلام عليك، طبت حيا وطبت ميتا، أما الموتة التي كتبت عليك فقد ذقتها، وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بك في الفردوس الأعلى من الجنة. آمين آمين. أتوجه إلى عائلة الشهيد أبي الغازي، أقول لأبيه: صبرا يا أبا الشهيد فإن موعدك الجنة، وأقول لأمه: صبرا يا أم الشهيد فإن موعدك الجنة، وأقول لزوجته وأولاده: صبرا يا أسرة الشهيد
فإن موعدكم الجنة. يقول الله تبارك وتعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها، فالمصيبة جلل، وكلنا عز علينا فقد أبي الغازي، فهو حبيب الكل وهو صديق الكل وهو على علاقة طيبة مع الكل، فرحمة الله عليك يا أبا غازي. عرفت الشهيد قبل 14 عاما في غزة حين كان مشرفا على بناء المستشفى الأندونيسي. كم فارق أهله سنوات عديدة، ترك زوجته وأبنائه من أجل أن ينقذ أهل فلسطين وخاصة شمال غزة من أوجاعهم ومن آلامهم، لأن منطقة شمال غزة تفتقر إلى مستشفى، فأشرف بنفسه على بناء هذا المستشفى، فجزاه الله عن مرضى شمال قطاع غزة خير الجزاء. كما عرفته في بيتنا ضيفا، بل كان كأولادي، زارنا كثيرا في البيت، حتى حين سمع أهلي الخبر بالأمس بكوا جميعهم، بكت زوجتي وبناتي وأبنائي، لأن أبا الغازي كان واحدا منا، كان كابن من ابن أبنائنا، فرحمة الله عليه. عرفته في ميادين الخير، فارسا من ميادين الخير، جزاه الله خيرا عن فقراء فلسطين الذين أطعمهم، وجزاه الله خيرا عن أيتام فلسطين الذين كساهم، وجزاه الله خيرا عن كل الشعب الفلسطيني على أرض غزة الذين وفر لهم الطعام والشراب والخيام، حتى بدلا من المساجد التي هدمت أقام بأمره وتوجيهات من الإمام، أقام مسجدا مؤقتا حتى يقيم الناس فيه الصلاة. جزاك الله يا أبا الغازي عن شعب فلسطين خيرا، وجزاك الله خيرا عن كل فرد من أفراد قطاع غزة. لكن المصاب جلل. مات إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم، فبكى عليه الصلاة والسلام، فقال له عبد الرحمن بن عوف: حتى أنت تبكي يا رسول الله؟ قال: يا عبد الرحمن، إنها رحمة قد أودعها الله في قلوب عباده، إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن، وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون، ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. ونحن اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وسير على خطاه نقول: يا أبا الغازي، إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن، وإنا على فراقك يا أبا الغازي لمحزونون، ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، وإني ذنب منه. جزاكم الله خير. اللهم له يغفر، اللهم ارحمه يا رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما، اللهم تب عليه يا تواب، اللهم اسكنه جناتك جنات النعيم، اللهم نقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا الشهيد بإذن الله، اللهم إن هذا الشهيد قد حل ضيفا عليك، فأكرم ضيافته إنك أنت أكرم الأكرمين. اللهم أكرم ضيافته إنك أنت أكرم الأكرمين. اللهم نور له قبره وأذهب عنه ظلمته، اجعل له من أمامه نورا ومن خلفه نورا وعن يمينه نورا وعن شماله نورا،
ومن فوقه نورا ومن تحته نورا واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجمعنا به في جناتك جنات النعيم. اللهم اجمعنا به في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Dari apa yang sampaikan ada pahal sama memang tidak ada yang kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan beliau adalah makhluk Allah, maka sudah tentu beliau tidak kekal. Dalam sebuah peristiwa di mana seorang sahabat meninggal dunia setelah dikubur, kemudian Rasulullah SAW berdiri di samping kubur dan kemudian mengatakan, "Limisli hada falya'malil 'amilun." Hanya untuk ini, wahai orang-orang yang berbuat. Hanya untuk ini, wahai orang-orang yang berbuat. Hanya untuk ini, wahai orang-orang yang berbuat. Maka berbuatlah sebaik-baiknya dalam menghadapi ini, yaitu kematian dan setelah dikubur. Kemudian beliau adalah orang yang meninggal dalam keadaan syahid. Syekh Al-Utsaimin pernah ditanya, bagaimana orang yang meninggal dalam kecelakaan? Beliau menjawab, itu adalah syahid. Seperti orang yang tenggelam, seperti ibu yang melahirkan anaknya. Dan orang-orang yang semacam ini termasuk dalam orang-orang dihitung oleh Allah sebagai syahid. Termasuk Abu Ghazi Nur Ikhwan Abadi. Ini adalah orang-orang yang syahid. Selanjutnya kami atas nama seluruh rakyat Gaza, khususnya Gaza Selatan, menyampaikan selamat jalan wahai pembangun rumah sakit. Yang saya tahu memang di Gaza memerlukan rumah sakit, dan lu sendiri yang memimpinnya, dan akhirnya rumah sakit itu terjadi. Kami atas nama orang-orang yang pernah dirawat di tempat itu mengantarkan kalian, mengantarkan engkau ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga semua amalmu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kepada keluarganya kami sampaikan, walaupun memang ini sedih, kesedihan, dan Rasulullah SAW pun pernah ketika meninggal oleh putranya yang sangat dicintai, Ibrahim, beliau kemudian menangis berulang air matanya. Kemudian Abdurrahman bin Auf mengingatkan, wahai Rasulullah, apakah dengan meninggalnya anakmu engkau menangis? Rasul menjawab, wahai Abdurrahman bin Auf, nangis ini adalah bagian dari rasa cinta yang diberikan oleh Allah kepada semua umat manusia. Maka menangis karena meninggal orang yang dicinta adalah wajar. Dan memang beliau kemudian melanjutkan, air mataku bercucuran, hatiku gundah gulana, dan aku sangat sedih, tapi aku tidak akan mengucapkan hal yang tidak baik, kecuali aku ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Karena itu kami pesankan kepada keluarganya, terimalah ini dengan sebaik-baiknya. Memang ini adalah kesedihan, tapi sekali lagi kami ucapkan selamat kepada orang tuanya, sehingga menjadi bapak orang yang mati syahid, kepada ibunya sehingga menjadi ibu syuhada, kepada istrinya kami sampaikan menjadi istri syuhada, kepada anak-anaknya menjadi anak dari seorang yang syahid. Sekali lagi kami atas nama seluruh rakyat Gaza menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya, karena engkau sanggup menderita demi kami orang-orang Gaza. Engkau tinggalkan keluarga engkau bertahun-tahun, kau tinggalkan anak engkau bertahun-tahun demi kami. Kami tidak bisa membalas apapun juga kecuali hanya doa. Mudah-mudahan semua amalmu, wahai Abu Ghazi, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya secara pribadi memang menganggap Abu Ghazi ini adalah anak saya sendiri.
Maka ketika saya mendengar beliau meninggal, dan saya sampaikan pada keluarga saya, seluruhnya menangis. Istri saya menangis, anak-anak saya menangis, karena dia adalah termasuk dari anak saya. Saya bergaul belasan tahun dengan beliau, dan saya lihat semua perbuatannya adalah tidak pernah beliau menyakiti orang lain, tidak pernah beliau membuat gelisah orang lain, tapi justru yang ada adalah menggembirakan orang lain. Mudah-mudahan kita semuanya dapat mencontoh perilaku beliau. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi, selamat jalan wahai pembangun rumah sakit di Gaza. Kami mengantarkan kalian, kami mengantarkan engkau. Mudah-mudahan kami dapat bertemu dengan engkau di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Demikian, dan tadi sudah dilantunkan doa yang kita aminkan. Ya, mudah-mudahan amin dan doa beliau diterima, diistijabah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian dari beliau. Mungkin ziyadah min al-yakfi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات الكرام، باسمي وباسم إخواني نتقدم إلى عائلة الشهيد نور إخوان أبادي بأن يتقبله الله سبحانه وتعالى في عداد الشهداء، وأتقدم إلى أسرته وإلى زوجته وإلى أبيه وأمه وأبنائه والعائلة وإلى فضيلة الإمام وإلى مجموعة العمل للأقصى لفقدان أخ حبيب مجاهد جاهد في سبيل الله سبحانه وتعالى. جاهد عندما ذهب إلى غزة لخدمة الأمة وخدمة إخوانه في قطاع غزة، ولم يكتفي عند ذلك، وإنما جاهد عندما عاد من غزة أيضا واصل الكفاح وواصل الجهاد في خدمة الأمة وخدمة إخوانه في فلسطين والمسجد الأقصى المبارك. عرفت الأخ نور إخوان منذ 10 سنوات، ومنذ أن عرفته وهو مستمر في العطاء، ولم أجده يوما إلا وهو مجاهدا وقائما على خدمة إخوانه. رافقته في السفر في بلاد مختلفة، كان نعم الأخ، نعم المجاهد، نعم الأخ المخلص لخدمة دعوته وخدمة دينه وخدمة إخوانه. رافقته هنا في أندونيسيا، رافقته في ماليزيا، رافقته في اسطنبول، رافقته في العراق. في كل هذه البلاد كنت أجد منه نعم الأخ. وختم الله سبحانه وتعالى لأخينا نور على طاعة، فأول أمس كان يقيم حفلا ومهرجانا لاختتام شهر متكامل وكامل من أجل خدمة إخوانه وخدمة فلسطين، خدمة الأرض المباركة التي باركها الله سبحانه وتعالى. وأنا أعتقد أن الله سبحانه وتعالى شمله وشمل إخوانه بالبركة التي بينها لنا ربنا سبحانه وتعالى في سورة الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فإن الأخ الشهيد نور إخوان هو من الذين شملتهم البركة التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في سورة الإسراء. فإن البركة لم تكن فقط في فلسطين، وإنما أيضا لمن يعمل لأجل فلسطين ومن يعمل من أجل خدمة فلسطين والمسجد الأقصى. عزاؤنا للشهيد أن يتقبله الله سبحانه وتعالى في زمرة الشهداء. وأنا أقول أيها الإخوة، نحن في غزة اليوم نودع آلاف الشهداء، وأنا أقول أيضا هذا الشهيد الأخ نور هو واحدا من شهدائنا، من شهداء فلسطين، من شهداء غزة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله في زمرة الشهداء.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, saya sebagai orang Palestina menyatakan sangat merasakan betapa ikhwan-ikhwan di Aqsa Working Group kehilangan beliau. Itu saya rasakan. Dan juga dalam jamaah muslimin khususnya imam juga merasakan kehilangan dengan kepergian beliau. Tapi inilah yang terbaik untuk beliau. Saya bertemu beliau lebih tahun ini. Dan setiap saya pergi dengan beliau, tidak saya lihat dari beliau, kecuali beliau selalu memberi. Itulah kelebihan beliau. Selalu menolong dan menolong. Di beberapa negara, maka saya dapati dia orang yang paling baik menurut saya. Dialah teman yang paling baik menurut saya. Nikmal ikhwan. Dialah sebaik-baik pendamping yang saya rasakan. Itulah kelebihan beliau. Dan kemudian saya sampaikan kepada keluarganya bahwasanya berbanggalah kalian karena kalian mempunyai keluarga yang syahid. Pada hari ini ribuan syuhada di Palestina. Dan salah satunya yang menjadi syahid di luar Palestina adalah beliau Nur Ikhwan Abadi. Beliau menutup kehidupannya dengan sangat indah. Setelah beliau menutup BSP Syahr Tadammunun Ma' Palestin, selesai semua apa yang menjadi tugas beliau, dan saya saksikan itu. Selesai tugas beliau dengan ditutup kemarin dalam sebuah acara yang sangat berkesan, dan kemudian beliau menutup hidupnya pada hari setelahnya. Sungguh sebuah perjalanan hidup yang sangat indah, yang ini tidak mungkin dirasakan oleh setiap orang. Oleh karena itu sekali lagi kepada keluarganya, ini memang sedih, tapi berbahagialah karena Nur Ikhwan Abadi telah menutup kehidupannya dengan sangat baik. Yang kita semuanya ingin bagaimana menutup hidup ini seperti beliau. Demikian kurang lebihnya yang dapat saya tangkap dari apa yang disampaikan oleh pertama Profesor Dr. Mahfud Ambar dan Dr. Aid, yang memang beliau adalah teman sangat akrab dengan beliau, baik di Gaza, di tempat lain maupun di Indonesia. Mudah-mudahan apa yang kita saksikan pada saat ini menjadi ibrah pada kita semuanya. Bahwasanya apabila orang berperilaku baik, kehidupannya, sebutannya akan terus langgeng, dan inilah yang dicontohkan oleh beliau. Saya yakin keluarga banyak meminta maaf kepada para hewan semuanya atas segala kekurangan. Maka saya atas nama keluarga mewakili mereka, saya juga memintakan maaf apabila ada hal yang kurang berkenan. Dan saya sampaikan jazaan katsiran atas kesediaan para ikhwan mengantarkan anak kami, suami kami, menantu kami, kakak kami, adik kami ke tempat peristirahatan yang terakhir. Kami tidak bisa membalas apapun juga kecuali ucapan jazakumullah jazaan katsira. Demikian para ikhwan, dan sebagai sunnah pada keluarganya mohon tetap sekitar 5-10 menit di tempat ini, karena saat ini beliau sedang menghadapi pertanyaan dari malaikat. Berikan kekuatan pada kita, kepada beliau, dan ingat semua yang kita lakukan di sini disaksikan oleh beliau. Bahkan ketika ada orang pulang dari kuburan, Rasul menyatakan langkah kakimu, suara terumpahmu itu didengar oleh yang engkau antarkan. Demikian para hewan semuanya, akhirnya mari kita akhiri pemakaman ini dengan baca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Jazakumullah khairan Profesor wa Doktor.